محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأفضل الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du, yang saya hormati lagi silakan tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan guru, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya, dengan sifat Rahman dan Rahimnya, dapat sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kuliah kita pada malam ini mendapat barakah, hidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ianya menjadi bekalan kita di akhirat insyaallah taala. Alhamdulillah, saya rasa bab jenazah ini kita belum habis lagi, tinggal sikit lah ya. Hari ini sepatutnya masuk dalam bab amalan yang menyelamatkan siksa kubur dalam kitab Sahur Sudur oleh Imam As-Suyuti. Namun sebelum itu, yang lepas saya nak sambung sedikit tentang adab-adab ziarah kubur yang saya rasa saya terangkan sedikitlah ya. Yaitu tentang adab-adab ziarah kubur, kesenangan orang ataupun kesenangan ahli mayit di dalam kubur, dan juga amalan-amalan dilihat oleh orang yang mati bagi orang yang masih hidup ya. Jadi kita maklum bahawa orang yang mati itu sentiasa mengharap apa saja pahala-pahala ataupun amal-amal untuk dihantar kepada orang yang dah mati ya. Banyak kitab-kitab mengatakan begitu, yaitu orang-orang yang mati itu mengharap apa saja hadiah. Maksudnya dia mengharap kita ni membacakan Al-Quran, membacakan zikir-zikir kepada orang yang dah mati ya. Jadi itulah yang dinanti-nantikan oleh orang yang mati ya. Sebagaimana di dalam sebuah kisah dari Abdullah bin Umar, dia kata, innal mayyita idza wudi'a fi qabri wa nusarafa anhu nas ya. Sesungguhnya mayat apabila telah diletakkan dalam kuburnya dan orang-orang telah pergi, dia kata, innahu la yasma'u qur'ani alihim, maka dia dengarlah segala tapak kakinya orang yang berjalan itu ya. Maknanya apa tuan-tuan? Mayat ni dengan kita tak jauh, dekat sebetulnya. Roh dengan roh orang mati dengan orang hidup ini tak jauh ya. Cuma kita merasa jauh gitu ya. Macam yang kita tengok Zara Karinah tu kan, bila dikembali semula, diambil jenazahnya semula, apa kata maknya? Nak kita bertemu sekali lagi kan maknanya memang dia bertemu lah. Cuma
Walaupun barzah itu seperti dinding. Kita tidak boleh ke alam dia, dia tidak boleh ke alam kita. Dinding. Padahal dia dekat. Banyak kisah orang yang bermimpi bertemu dengan orang mati. Ini ceritalah. Kalau dalam cerita kisah kitab para wali, cerita orang-orang soleh bermimpi orang yang dah mati, bahawa orang yang dah mati ini melihat kita ziarah kuburnya. Gitu. Dia melihat kita ni ziarah kuburnya, dan dia melihat itu sampailah dia meninggalkan kawasan kubur. Faham? Maknanya kalau bisa kata di depan ni sekarang ni kawasan kubur ni, dia pun berjalan sampai ke hujung jalan tu dia masih boleh melihat kita. Tu orang yang pernah bermimpi bertemu dengan orang mati. Maknanya dia boleh melihat. Dia kata aku boleh melihat orang yang hidup ini sehingga sampai satu sempang yang bukan kawasan kubur. Maknanya apa? Dekat sebetulnya kita dengan orang mati ni dekat gitu. Kemudian dia kata fa in kana mu'minan bis salatu inda ra'sihi waz zakatu inda yaminihi was siyamu inda yasari. Dikata bila dia ni mati ni orang-orang mukmin, maka sembahyang itu di sisi kepalanya. Nak cerita sikitlah, maknanya orang yang mati itu pahala sembahyangnya berada di sisi kepalanya. Waz zakatu inda biyamini, sebelah kanannya. Wasiyamu inda yasarihi, di sebelah puasanya di sebelah kirinya. Wal haji wal umrah inda rijlaihi, dan haji serta umrah itu berada di bawah kakinya. Wa yatihi du'a'u min ahli wa yatruhu yusiruhu bi kama yasiruhu ahadukum bil hidayah. Gitu ya. Maknanya apa? Lalu datanglah doa dari keluarganya, orang-orang yang hidup, maka ia merasa gembira betul, ya? Dan senang dengannya sebagaimana salah seorang dari mereka ketika menerima hadiah. Maknanya apa? Orang yang mati ini mengharap doa-doa orang yang masih hidup. Nah gitu. Ini bagi orang yang mukmin. Sembahyangnya ada di kepalanya. Ada kan? Nanti dia sembahyangnya itu ada di kepalanya. Contoh itu mana? Segala keliling dalam kubur itu ada ditemani oleh amal-amal solehnya. Gitu. Habis yang tak ada terpaksa mengharap orang-orang yang masih hidup untuk mendoakannya. Ada orang kata pula mendoakan bagi mayat tidak sampai, itu kan? Kenapa? Dia kata idza mata ibni adam in qata amalu illa min salas. Apabila matinya anak Adam, maka terputuslah amalnya. Illa min salas, kecuali 3 perkara. Yang pertama, wawaladun soleh, anak yang soleh, ilmu yang tafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Kemudian apa lagi? Sedekatun jariyatun, 3. Maka dia kata itu saja yang sampai, yang lain tak sampai. Yang terputus amal siapa ni sebenarnya? Yang terputus amal orang mati. Sebab orang mati dah tak boleh kembali lagi. Bagaimana orang yang hidup? Nah gitu kan. Jadi orang yang hidup boleh tak transfer? Boleh. Sebab kenapa kalau tak Nabi suruh mendoakan orang mati? Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kalau tak sampai, buat apa Nabi baca doa tu? Nah gitu kan. Semua tak sampai macam-macam. Itu kadang-kadang belajar mana belajar dia. Dia tak faham. Patut dia kena ikut apa kata ulama-ulama besar Ibn Suyuti. Pahala-pahala ni semua sampai. Jangan kata tak sampai. Rugilah kalau kita ni tak ditransfer. Nanti kita mati tak didoakan kita kan susah kan gitu ya. Itu contoh. Mal mayyitu fil qabri illa kal ghariqil mutaghawwiyat. Yang taziru da'watan talhaquhu min abin au ummin au akhin au sadiqin au sadiqin.
Mayat di dalam kubur tidak lain seperti orang yang tenggelam yang memohon pertolongan. Ia menantikan doa yang mengiringinya, baik dari ayah, ibunya, saudara maupun sahabat. Apabila doa itu sampai, wa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Kalau doa itu sampai, kata dia, lebih dia sukai, cintai daripada dunia dan seisinya. Nah, itu ya. Maknanya siapa yang sentiasa mendoakan. Ada satu cerita dulu guru-guru ceritakan. Orang yang siapa yang suka pergi kubur kan, dia beri salam, assalamualaikum ya ahlad diyar kan. Lepas tu tuan-tuan kalau ziarah kubur, jadi senarai ini saya senaraikan beberapa cara beri salam dalam ziarah kubur, banyak cara ya. Dia kata kat sini, assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wal mu'minat inna insyaallah bikum lahiqun. Salam sejahtera atas kamu, wahai penghuni kubur, dari orang mukmin laki-laki dan perempuan, dan sesungguhnya insya-Allah kami akan menyusuli kamu. Kita besok akan pergi juga. Siapa yang suka beri salam pada ahli kubur, kan? Nanti kuburnya orang-orang dalam kubur itu terang semuanya. Pertama, kita mendoakan dia salam sejahtera. Maka ahli kubur semua menjawab salam kita. Begitu. Ni siapa yang selalu pergi kubur beri salam assalamualaikum ya ahlan diyar, cukuplah. Ataupun assalamualaikum ya ahlil kubur, cukuplah itu. Nanti tuan-tuan, bila kita suka beri salam pada ahli kubur, nanti waktu kita mati nanti kita datang ke alam kubur itu, nanti ahli-ahli kubur itu nyambut kita macam kita nyambut tetamu. Enggak? Ini tetamu. Maknanya apa? Contohnya saya pergi kubur, assalamualaikum ya ahlan diyar. Orang kubur beri salam, waalaikumsalam warahmatullahi. Itulah. Maknanya kita pun akan ikut macam dia juga. Nanti kita ni ditunggu di alam kubur. Kita rohnya ditunggu. Tunggu kita. Nanti bila kita mati, oh rupanya ini orang yang suka beri salam. Maka disambutnya kita itu, tuan-tuan tahu tak? Mensejahterakan ahli kubur. Nanti yang ahli kubur itu sejahtera, yang mengucap salam itu yang di dunia pun sejahtera. Itu untuk guru tu kacau macam tu. Kita beri salam pada ahli kubur, assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wal mu'minat wa insyaallah bikum lahiqun. Kita mengucap sejahtera, mudah selamat, sejahtera. Waktu itu dia pun gembira betul. Dan kuburnya seluruhnya terang benderang, macam tu terang. Maka kita yang mengucapkan itu pun nanti kita pun rasa sejahtera dekat dunia ni. Nanti bila kita mati, dia tahu ni dulu ni Haji Selamat ni suka beri salam. Nanti dikeroyok ramai-ramai. Ayo itulah Haji Selamat yang suka beri salam. Disambutnya dengan gembira macam tu. Itulah ahli kubur. Kita jarang nak beri salam pada orang meninggal. Dan apatah lagi siapa yang pergi kubur, bila baca assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal mu'minat wa insyaallah bikum lahiqun, dia baca je la ilaha illallah walau sekali itu, maka seluruh di kubur itu terang benderang. Seluruh ahli kubur itu terang benderang. Gitu. Maknanya apa? Waktu itu orang-orang dalam kubur diampuni dosa-dosanya. Macam tu sekali dah. Turun baca sekali tuan-tuan. Buka dalam kitab Mafatihul Ghaib Imam Fakhruddin Ar-Razi, dalam kitab Ahlul Kubur Imam As-Suyuti. Maknanya mendoakan orang mati ini penting, jangan meninggalkannya. Ziarahlah kubur pada malam Jumaat.
Waktu yang paling sesuai ziarah kubur adalah pagi Jumaat, petang Jumaat, dan Kamis malam Jumaat. Malam Jumaat dan juga malam Jumaat malam Sabtu. Kenapa waktu malam Jumaat itu ziarah kubur? Sebab roh-roh ini berkumpul, berpesta, perjumpaan para roh-roh ini yang orang-orang alim, ulama, orang-orang soleh berhimpun bila pada malam Jumaat. Sebab itu para wali, para kiai dulu malam Jumaat orang ramai kat kampung baca Yasin. Kita kata pula bid'ah. Habislah. Dah orang tak nak beli Yasinan. Sebab itu malam pesta, malam bersuka-suka, bergembira dengan terang benderang alam kuburnya. Bila pada malam. Sebab ahli kubur bukannya diam-diam, sorang-sorang, tak. Sebab orang mati ni nanti dia bertemu dan bercerita. Bercerita. Dia kata ada kawan saya meninggal dunia tu, dia kata nanti bertemu orang yang dikenali, bertemu, kau jumpa tak Ustaz Zainuddin, gitu kan. Ada hidup lagi gitu, tapi kena gaut aja, gitu kan. Bercerita dekat situ, cerita tentang kawan-kawannya, macam tu ahli kubur begitu. Sebab roh kita dalam jasad kita ni dia tak seterang kita. Bila kita dah makin tua, mata kita makin rabun, ikut jasad kita, mata kita rabun, dia pun ikut tak berapa nampak. Kalau kita jasad kita ni sakit, badan kita lemah-lemah, rohnya pun lemah-lemah. Nanti bila dia keluar daripada jasad, keluar roh ni, dia lebih mendengar daripada dia mendengar dulu masa di dunia. Gitu. Dulu dia melihatnya nyata, nanti lepas daripada roh ini lagi nyata. Macam tu. Sebab itu kata Nabi, dia kata, yang kita bercerita Aisyah, ya Rasulullah, nanti kalau kamu wafat, aku merinduimu. Apa kata Nabi? Sesungguhnya orang yang mati itu lebih merindui orang yang masih hidup. Gitu. Kita dengan saya. Bagaimana orang tak pernah ziarah di kubur? Kalau ada jaga mati dan dia nanti ada kubur bagaimana? Ia tak, memang tak salah lah. Sebab ziarah kubur hukumnya sunat. Tapi tak patut lah kan. Ada maknya, mak kat situ lagi dekat, orang saya jauh. Dan jadi kalau saya balik, saya singgah ziarah kubur. Cuma berharaplah mana saudara mara, siapa-siapalah, pakciknya ke makciknya yang kita kenal. Contohnya kalau di Penglaraja ni adalah makcik kita, ziarahlah. Sebab dia sentiasa menanti kita untuk mendoakannya. Ziarah ini ziarah, dia soalannya sekarang di ziarah kubur, dia tengok kita tak? Gitu kan? Dia lihat tak kita? Hadis menyebut orang yang datang ziarah mengenali orang yang ziarah itu. Apakah kenal suaranya? Apakah kenal wajahnya? Hadis menyebut orang yang ziarah kubur itu mengenali orang yang ziarah. Jadi para ulama mengatakan mengenali wajahnya. Itu kan? Ya. Boleh, tak jadi masalah. Cuma ziarah kubur ini Nabi suruh kita ziarah kubur kerana apa? Supaya kita mengambil iktibar. Orang yang suka ziarah kubur dalam bab siksa kubur, orang yang rajin ziarah kubur, dia terlepas siksa kubur. Ya. Orang yang rajin ziarah kubur, dia ziarah kubur tujuan utama untuk mengambil iktibar daripada kisah kubur.
Sebab itu orang yang dia mengambil iktibar daripada kisah kubur, dia pun akan mati besok di dalam itu juga, itu dia tidak disiksa kubur. Itu tujuannya. Namun kita ini jangan meninggalkan mendoakan segala orang yang mati. Tuan-tuan kena ingat ya, sebaik-baik umat, sebaik-baik hamba Allah ini mendoakan orang-orang yang lain ini, umat Muhammad seluruhnya itu umat yang terbaik. Tanda-tanda itu waliullah adalah orang yang sentiasa mendoakan orang yang selain daripada dirinya. Maknanya apa? Dia mendoakan orang lain. Contoh dulu saya diberi ijazah satu doa wali, ya Allahumma aslih ummati Muhammad, Allahumma salim ummati Muhammad. Itu doa untuk seluruh umat Muhammad. Itu doa wali. Saya dulu ngapal doa itu dekat berapa bulan baru boleh hafal. Allahumma aslih ummati Muhammad, Allahumma salim ummati Muhammad, Allahumma farij an ummati Muhammad. Itu doanya nanti kalau nak saya bagilah. Itu doa wali. Itu memang doa wali. Maknanya apa? Kita sentiasa mendoakan orang lain yang orang lain tak tahu. Contoh, bukan doa ini pun tuan baca, ya Allah ya Tuhan kami, ampunkan dosa kami, dosa isteri kami, anak-anak kami, guru-guru kami, keluarga kami, kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sampai di syurga atau yang telah meninggal dunia. Kan orang tak tahu kita doa itu. Itulah yang menyebabkan doa kita jadi makbul. Sebab mendoakan orang lain. Jadi nak tu. Sebab itu perbanyakkan doa untuk orang lain yang kita tak kenal. Itu penting. Kalau tak nak ziarah kubur di rumah, lagi besar pahalanya. Tapi doakanlah kaum muslimat. Kita pergi ziarah kubur, kita baca Assalamualaikum ya ahlad diyar. Kan semuanya dapat. Gitu. Bila semua dapat, itu bermakna kita mendoakan semua jamaah ahli kubur dalam kubur. Maka bergembiralah para ahli kubur di situ. Yang kenal atau tak kenal, maka dia tetap menjawabnya. Gitu ya. Itu contohlah. Jadi sentiasalah mendoakan orang yang mati. Jangan tinggal. Sebab itu kalau mak bapaknya dah tak ada, wajib bagi orang yang ditinggal ibu dan ayahnya mendoakan ibu dan ayahnya itu 5 kali sehari. Kurang daripada itu dosanya besar. Ingat tu, pesan guru-guru dulu macam tu. Doakanlah insya-Allah. Dan siapa yang sentiasa mendoakan ibu ayahnya, keluarganya pada ahli kubur, insya-Allah nanti Allah datangkan orang yang macam tu juga, dia bagi pada kita. Faham ya? Tuan-tuan rajin doakan orang mati, ziarah kubur rajin, doakan orang kubur rajin, doakan muslim-muslimat rajin. Nanti Allah, bila kita mati nanti, Allah akan datangkan sama macam tuan-tuan yang buat begitu. Itu balasannya. Tuan-tuan suka doakan anak mak kita, Allah maghfirli wali. Tak berhenti dia doakan mak bapak kita. Dalam majlis doakan mak bapaknya. Sembahyang 5 waktu mak bapak didoakan. Hari-hari begitu. Tengok anak-anak dia macam nakal, dia tak pernah doa pun tengok. Tunggu. Matinya tuan-tuan nanti pasti diimbal balik. Faham? Begitu kan? Mana siapa yang doakan orang mati? Doakan orang mati, mak bapak yang dah meninggal ni, nanti Allah akan datangkan satu balasan sebiji macam yang kita buat pada dia orang itu. Gitu ya. Tu gurunya pesan begitu ya. Pasti Allah akan datangkan orang-orang yang begitu nanti. Jangan putuslah ya. Sebab oleh logik kita, doakan orang mati tak ada faedah untuk kita. Betul. Sebab kita mengharapkan faedah. Kita bagi orang ni nak minta upah. Contoh kan, kita kerja nak minta upah. Tapi doakan orang mati, iman upah. Kalau datang pun lari gitu. Kita doakan mudah-mudahan telepon ni sihat sejahtera. Dia pun datang, malam-malam datang.
buka pintu, terima kasih ya. Besok kita pula yang mati ya, gitu ya. Contohlah, mana apa Allah akan membalas apa yang kita pernah buat pada orang lain dulu. Itulah alasan. Sekali lagi, ziarah kubur. Ini saya cerita sikit pasal perempuan lah, ziarah kubur sikit lah. Sebab ada pertanyaan lepas, apakah perempuan itu tidak boleh ziarah kubur? Kata Nabi SAW, hadis Muslim nombor 975, lam annahun nisa'a ada ziarah fazurunal kubur. Aku tidak melarang perempuan untuk mengunjungi ziarah kubur, maka ziarahlah kubur. Makanya perempuan pun boleh ziarah kubur ya. Walaupun ada pelbagai adab ataupun pelbagai cara ya. Ada yang kata perempuan tunggu di luar, macam-macam lah. Kalau saya buka dalam kitab tu berpuluh-puluh adab. Mana tak payahlah kita terlampau sangat pikirkan ya. Pertama dia kata taksirul malbasi wal ikhtifa, memakai pakaian yang sopan dan menutup aurat dengan sempurna. Ini perempuan ziarah kubur. Yang kita nak ziarah ini adalah tentang kematian, keinsafan, kerendahan hati. Itulah kubur. Kubur ini tempat kita merasa kerendahan hati, merasa akan mati macam tu juga. Tak tahu nasib kita mati ni bagaimana. Kerendahan hati, merasa rendah hati, merasa hina diri, merasa rendah dirilah kat situ. Namun bila kita melihat yang datang itu dengan pakai eyeshadownya, dengan pakai bedak tebalnya, dengan pakai jincu merahnya, dengan pakai cermin mata, fashion dia tu, dengan baju macam-macam pattern kan, itu yang menjadi masalah. Jadi orang ziarah kubur yang khusyuk jadi tak khusyuk. Orang baca talqin pun sasul baca. Itu masalah. Janganlah. Kalau ada yang begitu, suruh dia jangan pergi kubur. Gitu. Tak payah pergi kubur lah. Misalkan aku aja dia. Kata wa takunal mar'atu muhtashimatan wa mughliqatan li jasadiha wa la tanazayyanu zinatan fi ziyaratil kubur. Harus mesti pakai sopan, tutup seluruh tubuhnya dan tiada berhias ketika ziarah kubur. Jangan hiaslah. Waktu ada kematian itu tuan-tuan, anak-anaknya ke saudara maranya, jangan baju dipakai segala perhiasan. Bedak. Saya pernah berbahas dengan orang perempuan dulu pasal dia pakai eyeshadow ni kan. Saya kata orang perempuan anak dara pakai eyeshadow ni haram hukumnya. Kenapa Ustaz haram? Perempuan tak terima. Pemerah pipi sini kan, palsu semua perempuan ni kan. Pakai bedak merah sini gini, kalau dia pejam kuning, kelik hijau tu kan. Kenapa saya kata orang perempuan haram pakai eyeshadow, pakai ini anak dara? Orang laki-laki ni kalau memandang perempuan ini, khawatirnya yang dipandang cantiknya, bukan dipandang agamanya. Sebab itu larangan, bukan kita mizanul ijtimai wal islami. Kita buka. Menurut orang perempuan ini kalau boleh asli pakai nipis-nipis saja. Bedak-bedak yang ada sekadar menutup jeragat. Jadilah. Tak payah sampai ke glowing itu, sampai kalau nyamuk injak terpleset dia, tak payah. Nyamuk template jatuh dia, terpleset kalau ada glowing itu. Tak payah. Sekadarnya aja, kalau ada jeragat tutup sikit dah lah gitu. Cukuplah sekadar itu saja. Kenapa khawatirnya anak-anak dara ni yang dilihat oleh pemuda untuk dikahwini bukan kerana agamanya tapi kerana cantiknya. Sebab cantik ini tak lama. Gitu kan Sebab itu orang cantik setahun, 2 tahun, 20 tahun, 30 tahun dia akan kurang cantiknya. Yang kekal siapa? Yang kekal yang tak cantik. Sebab sampai mati dia tak cantik.
lah kan. Orang cantik tak kekal. Betul. 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun hilang cantik. Namun yang tak cantik kekal. Sebab sampai mati dia memang tak boleh cantik. Gitu kan contoh. Gitu kan contoh adalah gitu. Kemudian la yajlis fil qabri wa la yabki sautan. Ini orang perempuan kalau ada pergi kubur, khawatir betul orang perempuan kalau suaminya meninggal, dia mana pergi kubur tuh. Sedih tuan-tuan, kubur ni kalau maknya meninggal. Kalau saya lah paling sedih diletakkan mak dalam kubur. Mana boleh kan. Rasa nak peluk je lah, mak dulu lah macam mak saya meninggal. Peluk, bila masa dia sendirian dulu, masa dia dibaring dulu. Pagi tu nak dimandikan, saya buka baju mak saya, peluk, mak gitu ya. Waktu lagi kita dah mandi-mandikan semua masuk dalam kubur. Kita yang masuk dalam kubur nak masukkan mak tu kan. Itu yang paling sedih. Bila kubur terasa mak tak boleh balik. Kan itu kan. Bila kita dah masukkan mak dalam kubur tu, tak boleh balik lagi lah. Macam tu lah. Gitu. Sedih. Bila orang perempuan yang banyak saya jumpa orang perempuan ni yang dia mati suami. Saya ada banyak kawan, ada kawan seorang tu yang mati suami, dia terus kemuru sampai hari ini dia tak sehat. Dia macam gila sikit lah. Satu orang perempuan kalau mati suami ya kena banyak sabar, gitu ya. Lelaki tak kisah. Lelaki kalau 3 hari kahwin memang. Tapi sebel kamus tu kalau lelaki 3 hari meninggal, air mata meleleh. Hari keempat, ingus meleleh. Lelaki tak kisah. Tapi sedih juga lah kan. Mana tak sedih. Duduk dah 30 tahun, 40 tahun kan. Tiba-tiba tinggal seorang. Saya sendiri kalau kat rumah tu, anaknya pergi, rumahnya pergi balik kampung sendirian. Dia punya bingung seorang-seorang kat rumah ni Macam mana kalau dia tinggal teruskan? Yang ketiga, wa yajibu ayat tajannabal julus 'alal qubur wasurha wallahu a'lam. Wajib menghindari duduk di atas kubur dan menangis dengan suara keras. Tuan-tuan pergi ziarah kubur, jangan duduk atas kubur. Jangan menyakiti jenazah. Kenapa? Adab. Ni yang tempat-tempat kepuh-kepuh tu jangan duduk. Itu dilarang. Nabi melarang duduk atas kepuh, atas kubur, atau dikencing atas kubur. Larangan itu kerana apa? Menyakiti. Kerana apa? Seperti menghina jenazah dalam kubur itu adab. Jangan duduk. Nak berdiri. Nak duduk tempat lain, bukan tempat kubur itu sendirilah. Gitu Qadul ziarah bi aqlin wa taqwa, dengan niat baik dan menjaga kesopanan, sopan, tunduk. Kalau boleh lah jangan kawan-kawan ajak berbual lah. Ya macam. Kalau berbual kubur, gitulah Wa yajibu an takuna an-niyah salihatan wa yatawaqqaf wa yatawakkal muzari'atal fawahishi wal munakarat. Niat yang baik sangat penting serta menjauhi perilaku buruk dan hal-hal yang dilarang selama ziarah. Tinggalkanlah. Isap rokok, isaplah, tapi jauh-jauh sikitlah dengan orang-orang yang di waktu di kawasan-kawasan luar, di kawasan silah itu. La tazidu ilal janabati wallahu a'lam. Tiada berlebihan dalam bersedih atau membuat suasana menjadi tidak tertib. Sedih orang meninggal sedih. Saya pernah jumpa orang mati itu, dia punya anaknya ke diterpa kubur tu dipeluk, dikeruk-keruk. Dia peluk kubur tu, dia menangis merawat-rawat perempuan. Saya pernah jumpa sekali tu dilarang. Dia peluk kubur, dia korek-korek macam nak korek balik, nak dia korek dipanggil balik kuburnya kan. Tapi dipanggil janganlah itu kan, dibujuk orang Macam orang mati isteri, mati suami, mati perempuan tu nak kubur, disuruh balik, tak nak balik, tak nak tunggu situ, tunggulah. Dia kata tak nak balik, tunggulah situ, dia balik.
Dah maghrib tak nak balik, tunggu situ kalau berani tak berani lah. Wala yughlibu husni wala yughlibu ala nafsihi hazanan. Jangan berlebihan dalam kesedihan dan jangan sampai dikuasai oleh perasaan sedih yang mendalam sehingga tidak tertib. Nah ini Ibnu Qudamah Al-Maqdisi kata begitu ya. Jangan lebih sangatlah ya. Itu bagi orang perempuan lah. Maknanya jaga. Pasal perempuan emosi dia lain sikit lah. Perempuan lelaki boleh tahan dia. Lelaki kalau menangis kan dia cuma lap-lap mata gitu ya. Lelaki kan, perempuan kalau menangis kan dia ya, tutup mulut. Macam itulah. Sebab tu laki-laki ini masih lagi masih boleh kawan lah. Walaupun ada laki-laki yang memang tak boleh. Macam saya ini mudah menangis. Saya ini mudah menangis. Kalau tengok benda mudah sangatlah menangis. Dia sedih lah. Entah kenapa dah. Orangnya ciwek lah. Ciwek. Orang dia kata ciwek lah. Dia jiwa kan. Jiwa gitu. Ya. Kalau mak marah, nangis itu kan, sedih kan. Saya pernah sekali itu mak tidur. Bila mak saya tidur, saya terpijak kaki dia. Aduh, gitu. Saya pun lari dulu atau 80 lah. Lari dekat sekolah, saya pergi dari sekolah Arab. Tak sengaja terpijak kaki mak terpijak kaki. Kita kan takut deraka ke mak. Sampai sekolah, kat sekolah ni saya terpenuh, tak boleh belajar. Mikir aku ni deraka dengan mak juga ni lah, pijak kaki. Balik rumah tu, ya Allah, pegang kaki mak. Aku tadi terpijak kaki mak, menangis tu. Punya rasa sedihnya, rasa pijak kaki mak. Ya. Kita nak cakap dengan mak, pun takut, apatah lagi pijak gitu. Kemudian bagi lelaki dukhul ilal maqbari wa tawajuhu ila wajhil mayit, masuk ke dalam kubur dan menghadap ke wajah si mati. Kalau boleh tengok jenazah ni, tengok mayat tu, wajahnya ditengok kan. Kalau takut tengok kaki dulu baru pergi ke kepala. Jangan tengok muka dulu. Saya pernah mandikan jenazah dulu dekat Parit Patah. Mandi jenazah, saya pun duduk dibuka. Sekali buka, aku tu peranjat. Pasal dia punya muka ni dia koyak ni. Baru hilang ni. Hilang tu. Kecil manis saya. Saya pernah kena sawan jenazah, sawan mayat. Itu saya pergi ke ziarah kematian guru saya. Itu saya pernah kena sawan mayat. Saya masa tu dah tiba-tiba disuruh panggil pergi ke rumah dia. Saya berdua, empat orang. Masa saya senior kan. Saya jadi ketua pelajar masa tu. Dia suruh datang ziarah kubur, ziarah kematian. Jadi guru saya tu dia memang orang alim. Dia pun baca, masa saya datang tu dia tengah berceramah tentang jenazah. Tu orang dulu berdoa kematian. Adik-adik lain mandikan. Ustaz saya ni dia buat ceramah kematian tentang mati. Itu tu caranya. Tahlilan, buat tahlil, kemudian tu siap ceramah tentang kematian. Buka kitab dia. Tu Ustaz saya tu. Dia pun lepas dia ceramah, dia baca tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha tu jenazah tu sampai air jenazah tu nitis kat saya ni. Kena kat hidung saya ni. Pasal bau campur barus. Lalu kat celek. Buat jenazah kat tu. Terperanjat badak aku. Kalau saya terperanjat, ini ceritalah. Nanti saya bagi tahu kaedah kalau jenazah ke cawan jenazah apa nak buat. Contohlah kalau tempat. Jadi bila saya kena sawan tu, saya pun pergi kubur, ziarah kubur, semua pergilah tengok dimasukkan jenazah. Sekali saya balik tuan-tuan, seluruh badan saya ni bau mayat. Itu sawan mayat. Kalau cium bau mayat, baju saya bau mayat. Saya mandi bersih-bersih ni, pun bau kapur baru lagi, bau jenazah. Lepas tu saya malam tu tidur, kan rumah papan dia rumah papan. Jadi rumah papan ni macam ni, tu dua. Tahu apa yang saya nampak? Saya nampak jenazah tu, jengah dia ni jengah. La ilaha illallah. Jembalang dia ni. Itu ruang tamu.
Saya tengah tidur kat sini, dia boleh bukan pocong-pocong tu, dia boleh tolong saya macam ni. Ini bukan cerita kerekaan, ini cerita benar. Saya pun malam tu peluk Quran tau, peluk Quran. Bukan takut, tapi memang takut lah. Bukan takut lah, dia memang takut. Pasal benda pelik. Dia boleh dengar. Bila dia jengah tu, pasal ada benda ni tau. Kita tahu ada benda ni. Saya pun tidur. Bila saya tidur malam tu, saya didatangkan jenazah tu naik daripada kubur keluar. Itu cerita benar. Saya pun pening ni kan. Saya pun tanda-tanda sawan jenazah tu sini sakit tau. Dia macam betul orang kena sakit jenazah sawan begitu dia. Kat sini sakit, macam kata gigit. Tu saya kena. Jadi saya pun sembahyang hajat. Tiba-tiba saya kat kampung ada satu kiai asrar, kiai. Dia kata dia tengok saya, kiai je lah, aku ni macam tak betul lah daripada asyik ternampak benda-benda ni. Dia pun tengok saya. Wah, kau kena sawan mayat ni tadi. Dia pun sedut kat sini, sedut dia ilmu dia lah, sedut. Untuk nak buang sawan mayat ni tuan-tuan ambil air beras tu basuhan kali pertama tu tuan-tuan buat basuh beras kali pertama. Beras yang dibuang ambil airnya. Lepas tu tuan-tuan ambil 7 puntung bunga, satu puntung, satu bunga 7 puntung. Ambil 7 jenis bunga. Satu jenis bunga itu 7 puntung. Bermakna 7 kali 7 49 puntung. Tak kisah bunga apa, tai ayam, tai encong, tai kucing, ambil aja. Di pokok bunga, dia nak bunganya. Lepas tu tuan-tuan duduk, tuan-tuan baca Fatihah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian time baca tu goda dengan bunganya tadi tu digoda tu bacalah yang kursi 3 kul. Itu aja. Baca susunan dia. Pertama mesti sedekah, hadiah Fatihah. Kan tak ada sedekah. Hadiah Fatihah, ayat kursi, 3 kul, selawat Nabi. Goda aja sampai habis baca, habis. Lepas tu tuan-tuan mandilah, buat 3 kali mandi. Mandi pagi ke, mandi tengah hari, mandi insya-Allah. Itu baik juga. Kalau nak terima ijazahnya ambil lah. Itu kiai lagi. Kalau dia kena sawan jenazah ni kan, tahu kan. Namun untuk mengelak sawan jenazah tak susah. Bila dengar kita kadang diberi Allah perasaan takut dengan jenazah, padahal tak ada apa-apa pun. Tempelinglah jenazah tu, tak bangun tak. Cuma diberi perasaan takut. Jadi untuk mengelak takut, daripada rumah nak pergi tempat jenazah, baca selawat Allahumma salli ala Muhammad, itu aja. Tak payah selawat lain. Allahumma salli ala Muhammad. Sampailah jumpa jenazah tu. Walaupun kita takut, insya-Allah tidak akan kena sawan. Insya-Allah diberi jaminan tak akan kena. Contohlah tak payah selawat lain, paling pendek je, Allahumma salli ala Muhammad. Sudah. Lepas itu tuan-tuan minta maaf di Islam masjid, bila dia buat air tadi itu niatnya satu, lillahi ta'ala, minta sembuh. Itu ayatnya, ya Allah mudah-mudahan berilah kesembuhan. Itu je doanya, jangan lain-lain. Wong kiai Jawa begitu baginya, itulah ya. Kemudian sekali lagi, tarkul julusi alal kubur, jangan duduk atas kubur. Yanha anal julusi alal kubur, dilarang duduk atas kubur kerana hal itu termasuk perbuatan tidak sopan ya. Kemudian itulah saja maknanya dalam bab ziarah kubur ya. Kemudian yang terakhir,
Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa ashiratikum fil kubur. Sesungguhnya amal-amal kalian diperlihatkan kepada kerabat dan keluarga kalian yang telah meninggal dunia di dalam kuburnya. Ini yang kita rasa bertanggungjawab untuk sentiasa beramal soleh, sebab segala amal-amal kita ini diperlihatkan kepada orang yang dah mati. Ni kitab ni saya baca ada 2-3 kitab. Pertama kitab Syahrus Sudur karangan Al-Imam As-Suyuti. Kedua kitab karangan Syekh Al-Alim Al-Alamah Al-Maliki Al-Hasani Al-Alawi Al-Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Itu Habib dua kitab ni, 2 kitab saya baca. Kalau kitab saya lupa nama tajuknya. Dia kata inna amalukum, ni hadis Anas bin Malik. Namun ini sebagian ulama kata ini hadisnya dhaif, namun dia masih boleh dijadikan fadhailul amalnya. Dan juga Imam At-Tabrani fil Kabir, jika amal baik dikata wa in kana ghairu dzalik qalu Allahumma la tumidhum hatta tahdiyahum kama hadaitana. Jika amal tu baik, mereka gembira. Kalau tuan-tuan ini anak soleh, anak soleha, mak kita, bapa kita dah mati, dia tengok amal ni baik, dia gembira betul. Gitu ya. Dan jika bukan amal yang baik, maka kata ya Allah, janganlah kau matikan mereka sebelum kau beri mereka petunjuk sebagaimana kau telah memberi petunjuk kepada kami. Nampak? Ada juga orang ni, hadis ni banyak. Ada yang tuan-tuan ini dengan kesolehannya, kealimannya, dengan kesolehannya didoakan oleh orang yang dah mati itu dengan panjang umur. Ada mak bapak ini yang di dalam kubur sentiasa didoakan oleh anaknya. Gitulah. Dia minta supaya Allah panjangkan umur anak dia itu supaya sentiasa mendoakan dia. Gitu. Panjang umur. Gitu. Ini pula tadi anaknya nampak tak soleh, dia minta ya Allah jangan matikan anak aku ni dulu selagi dia belum bertobat, sebelum apa yang dapat macam kami dapat. Gitu ya. Yang terakhir berkaitan dengan istighfar anak dan juga kerabatnya. Jadi ini penting, yaitu sentiasa membacakan istighfar kepada orang yang dah mati. Kenapa? Di sini saya bacakan bahasa Melayu lah. Nanti di satu waktu ada orang yang disiksa dalam kuburnya. Kubur. Tiba-tiba satu hari dia naik satu tingkatan. Satu tingkatan. Dia diberikan kebebasan sedikit. Tak lama kemudian dia naik lagi tingkatan, dimuliakan sedikit. Tak lama dia dinaikkan ke tingkatan, lebih mulia dia, dimuliakan sedikit. Jadi dia tanya, ya Allah, apakah ini sebetulnya yang berlaku dalam diriku? Sehingga dia tidak menyangka yang selama ini dalam kubur disiksa, tiba-tiba naik satu tingkatan lagi. Dia kata, ini adalah istighfar daripada anak-anakmu dan juga ahli keluargamu. Kita tak tahu mak bapak kita sekarang macam mana keadaannya, apakah disiksa ataupun bahagia, tak tahu. Istighfarkanlah banyak-banyak. Nanti Allah tinggikan darjatnya. Sebagai dalam kitab Syahrus Sudur karangan Imam As-Suyuti. Jadi ingatkan diri kita lah sentiasa mengistighfarkan. Kalau boleh sedekah atas nama mak bapaknya. Istighfar, ya Allah, aku beristighfar 100 ini, aku hadiahkan kepada mak bapakku. Dan kemudian jangan lupa beberapa ulama memberi beberapa bacaan-bacaan. Kalau siapa yang ziarah kubur untuk doakan mak ayah, yang pertama dibaca surah apa? Suratul Baqarah ayat yang pertama, Alif Lam Mim, ya. Mana siapa yang pergi kubur, ziarah kubur pertama mestilah hadiahkan Fatihah. Kemudian baca surah Alif Lam Mim. Yang ketiga 3 Qul. Yang keempat Ayatul Kursi. Kenapa ya? Sebab semuanya itu adalah mengampunkan dosa-dosa dia.
Yang dipesan oleh para sahabat dan ulama itu, kalau aku mati nanti jangan lupa baca suratul Baqarah ayat pertama Alif Lam Mim itu. Kenapa ayat kursi? Ayat kursi, siapa yang baca ayatul kursi selepas sembahyang, maka tidak ada surga itu. Bacanya orang yang baca ayatul kursi setiap lepas sembahyang, dia dapat surga tu, maknanya tidak ada halangan bagi dia dengan surga kecuali mati. Maknanya apa? Lepas mati masuk surga. Orang yang mendawamkan sentiasa membaca ayatul kursi setiap kali lepas sembahyang. Gitu ya. Kemudian zikirnya yang lain adalah yang macam kita sembahyang. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kenapa? Itu semua menerangi kubur. Sedekahkan untuk dia. Ingat, siapa baca Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar 33 kali, macam dia mengerjakan haji sempurna sesempurnanya. Sebab itu nanti kuburnya terang, sebab dia diampunkan dosanya macam bayi yang baru lahir. Kenapa? La ilaha illallah. Tidak ada kekuatan zikir yang lebih hebat kecuali la ilaha illallah. Maknanya itu dalam timbangan amal, siapa yang membaca nanti ditimbang amal, kalimah la ilaha illallah lebih berat daripada yang lain. Maksudnya apa? Siapa yang baca la ilaha illallah, pahala bagi orang yang mati itu lebih besar. Sebab itu jangan lupa yang itu. Ini ulama dah susun Fatihah, Alif Lam Mim, 3 Qul, ayat kursi. Lepas itu Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, la ilaha illallah terpulang 33 boleh, 100 kali pun boleh. Jadi itu ulama dah susun dah. Supaya apa? Orang yang mati itu mendapat pahala yang besar. Wallahu a'lam bishawab. Kita akhiri tasbih kifarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.